Seramai 13,606 calon menduduki peperiksaan sijil pelajaran Malaysia SPM Fasa 2 di 99 pusat peperiksaan seluruh Melaka. Daripada jumlah itu, 11,384 calon daripada sekolah kerajaan, bantuan kerajaan dan sekolah agama bantuan kerajaan. Manakala calon sekolah di bawah agensi kerajaan selain Kementerian Pendidikan Malaysia KPM pula seramai 740, sekolah agama negeri 27 calon, sekolah swasta yang berdaftar dengan KPM seramai 283 calon dan 1,172 calon persendirian. Sementara itu, Ketua Menteri Ali Zahari berkata SPM adalah salah satu proses untuk menilai kemampuan dan potensi pelajar dalam setiap bidang sama ada sains, sastra dan teknikal bagi mereka mendapatkan pengetahuan, seterusnya menjadi ejen dalam membangunkan negara. Jadi saya yakin bahawa SPM ini cukup relevan dengan sistem yang kita ada dan kita harus memberikan banyak keyakinan kepada pelajar kerana kita tahu bahawa SPM bukanlah penamat kepada sistem pendidikan kita. Dia adalah permulaan kepada satu sistem penilaian kepada kemampuan masing-masing. Dan pelajar harus diberikan keyakinan bahawa setiap daripada mereka sebenarnya mempunyai kemampuan yang berbeza-beza dan perbezaan itulah yang menyebabkan mereka mempunyai keupayaan tersendiri. Beliau berkata demikian ketika melawat 289 calon SPM di Sekolah Menengah Kebangsaan Tinggi St. David Bukit Baru pagi ini. Hadir sama Timbalan Pengarah JPN bahagian pengurusan sekolah Karim Tumin. Dalam pada itu, Adli yakin Jabatan Pendidikan Negeri JPN Melaka telah membuat penilaian dalam usaha mencapai sasaran kecemerlangan pelajar dalam peperiksaan SPM.